Salam sejahtera dan salam ceria murid-murid. Harapnya murid-murid semua sihat dan ceria selalu bersama keluarga tersayang dan rakan-rakan yang dikasihi. Pada hari ini, murid-murid akan bersama-sama saya, Cikgu Norma Mohamed Roji, untuk mengupas satu topik yang menarik. Subjek Bahasa Melayu, Pengetahuan dan Kemahiran Bahasa Membina Ayat khusus buat murid-murid tingkatan 5. Murid-murid akan diuji kefahaman murid-murid untuk membezakan maksud sesuatu perkataan dan memerlukan murid-murid membina ayat. Baiklah murid-murid, mari kita lihat nota strategi menjawab soalan ini. Strategi yang pertama, baca arahan soalan yang diberikan dengan teliti. Strategi yang kedua, bina ayat berpandukan arahan dan kehendak soalan. Strategi yang ketiga, kuasai semua bentuk kata, proses pembentukan kata seperti pengimbuhan, penggandaan dan pemajmukan, dan golongan kata seperti kata nama, kata kerja, kata adjektif dan kata tugas bagi memudahkan proses membina ayat. Strategi yang keempat, pastikan anda mengetahui makna setiap kata itu dengan tepat supaya dapat membina ayat yang menunjukkan anda faham akan penggunaan kata tersebut. Strategi yang kelima, bina satu ayat sahaja, jangan lebih. Strategi yang keenam, sebaiknya binalah ayat majmuk. Strategi yang ketujuh, pastikan ayat tidak tergantung. Strategi yang kelapan, ayat yang dibina mestilah logik dan menunjukkan makna perkataan. Strategi yang kesembilan ialah ayat yang dibina mestilah lengkap dari segi subjek dan predikatnya. Strategi yang kesepuluh, pastikan anda membina ayat yang gramatis. Apakah ayat yang gramatis? Murid-murid, ayat yang gramatis bermaksud ayat yang betul dari segi struktur ayat dan betul pula dari segi semantiknya. Ayat yang dibina gramatis iaitu bebas daripada kesalahan ejaan, bebas dari kesalahan tata bahasa dan bebas dari kesalahan tanda baca. Oh ya, terdapat beberapa pantang larang yang murid-murid mesti ingat. Yang pertama, murid-murid tidak dibenarkan membuat sebarang perubahan atau penambahan bagi setiap kata yang diberikan dalam ayat yang murid-murid bina. Yang kedua, jangan jadikan perkataan yang dikemukakan sebagai peribahasa, cokan kata, rangkai kata, kiasan atau kata nama khas. Pantang larang yang ketiga, jangan buang atau menambahkan imbuhan pada perkataan yang diberi. Sekiranya hal ini berlaku, murid-murid tidak akan diberikan markah. Oh ya, ada peringatan. Berhati-hati dengan ejaan dan tanda baca ketika membina ayat. Dan tulisan mestilah kemas dan mudah dibaca oleh pemeriksa. Mari kita lihat contoh kesalahan yang kerap dilakukan oleh murid-murid apabila membina ayat. Kesalahan ejaan. Dalam tempoh 2 minggu. Sepatutnya dalam tempoh 2 minggu. Ejaan tempoh yang betul adalah T-E-M-P-O-H. Kesalahan tata bahasa. Dalam masa 2.5 jam. Sepatutnya dalam 2 jam setengah. Kesalahan tanda baca. Koleksi lagu 60-an sepatutnya ditulis koleksi tahun 60-an dengan sengkang di antara 60 dan ejaan imbuhan an. Ayat yang tidak logik.
budak lelaki itu memandu basikal dengan lajunya di lebuh raya. Secara logiknya, basikal tidak boleh dipandu laju di lebuh raya. Malah, kata kerja di ayat tersebut juga tidak tepat. Kata kerja yang sesuai ialah berbasikal atau menaiki basikal, bukan memandu basikal. Ayat yang tidak menunjukkan makna perkataan atau ayat tergantung. Contohnya, pembangunan di kawasan itu. Sepatutnya, pembangunan di kawasan desa semakin pesat apabila pelabur asing mula melabur di situ. Tip tambahan. Subjek ialah bahagian yang diterangkan. Predikat ialah bahagian yang menerangkan. Murid-murid, jangan lupa ya. Baiklah, murid-murid harus ingat, segala soalan berkisar tata bahasa dikemukakan bagi menguji murid-murid dalam aspek yang telah dipelajari. Mari kita uji kefahaman murid-murid dengan menjawab soalan-soalan berikut. Soalan yang pertama, mata. Mata ialah panca indera untuk melihat pada manusia atau binatang. Contoh ayat. Setiap manusia perlu menjaga mata dengan baiknya kerana daria penglihatan ini dapat memudahkan mereka melakukan pelbagai aktiviti harian. Soalan yang kedua. Mata-mata. Mata-mata ialah polis rahsia atau polis yang mempunyai tugas-tugas tertentu. Contoh ayat ialah seseorang yang dilantik sebagai mata-mata gelap polis akan dirahsiakan identitinya daripada pengetahuan umum untuk menjaga keselamatan dirinya. Perkataan yang ketiga, betul. Betul bermakna benar atau tepat. Contoh ayat ialah Abdullah yakin bahawa keputusannya untuk menerima jawatan sebagai penolong ketua pengawas adalah betul kerana jawatan tersebut akan mendidiknya untuk menjadi tokoh pemimpin yang baik. Perkataan yang keempat, betul-betul. Betul-betul bermaksud benar-benar bersungguh-sungguh. Contoh ayat ialah ibu dan ayah menasihati Adrian agar mengusahakan projek penanaman serai itu betul-betul untuk memastikan kejayaan projek tersebut. Perkataan yang kelima, gula. Gula ialah benda manis yang diperbuat daripada tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan seperti tebu, kelapa, anggur. Contoh ayat ialah kita perlu mengurangkan pengambilan gula dalam makanan dan minuman harian untuk menjaga kesihatan terutama untuk mengelakkan penyakit diabetes. Perkataan yang keenam, gula-gula. Gula-gula ialah pelbagai jenis manisan yang diperbuat daripada gula. Contoh ayat ialah Puan Mahani tidak menggalakkan anak-anaknya makan gula-gula kerana makanan ringan itu akan merosakkan gigi serta menjejaskan kesihatan mereka untuk jangka masa panjang. Perkataan yang ketujuh, puntung. Puntung ialah lebihan kayu atau rokok yang sebahagian besarnya sudah terbakar. Contoh ayat ialah kumpulan pengakap itu menyalakan beberapa puntung kayu api sebagai unggun api ketika berkhemah di tepi sungai itu sebagai tujuan keselamatan. Perkataan yang ke-8, rendah. Rendah ada dua makna berbeza iaitu tidak menghormati, berpandangan serong dan murah, tidak mahal, mampu milik. Contoh ayat yang membezakan
Dua makna ini seperti berikut. Dia memandang rendah terhadap Dila sejak dulu. Harga barangan di kedai itu jauh lebih rendah daripada kedai-kedai lain. Perkataan yang ke-9, jalan. Jalan ada dua makna berbeza, iaitu tempat lalu lintas, laluan kenderaan dan perkembangan sesuatu peristiwa, cerita atau perundingan. Contoh ayat yang sesuai ialah, tolong tunjukkan jalan ke Muzium Negara. Perkataan yang ke-10, berada. Berada ada dua makna berbeza, iaitu berharta, berkemampuan. Dan di tempat itu, contoh ayat ialah, Zamri berasal daripada keluarga yang berada. Sudah 5 hari dia berada di rantau orang. Sekarang kita beralih ke kuis pantas untuk topik ini. Kuis pantas ini untuk menguji kefahaman dan kemahiran murid-murid membina ayat dari perkataan-perkataan yang akan cikgu senaraikan nanti. Oleh itu, cikgu menggalakkan murid-murid untuk turut serta kuis pantas ini untuk menguji diri masing-masing. Jawapan kuis pantas ini akan cikgu umumkan pada jam 2 petang pada hari ini. Murid-murid boleh menggunakan kamus Dewan Bahasa untuk merujuk perkataan-perkataan itu sebelum membina ayat. Tulis satu ayat bagi setiap perkataan di bawah ini untuk menunjukkan bahawa anda faham akan perbezaan, maksud dan penggunaannya. Anda tidak boleh menambahkan imbuhan atau menggunakan perkataan itu sebagai peribahasa atau nama khas. Perkataan yang pertama ialah memotong. Perkataan yang kedua ialah menetak. Perkataan yang ketiga ialah menyorong. Perkataan yang keempat ialah menggandar. Kelima, menyirit. Perkataan yang keenam, menghirit. Perkataan yang ketujuh, sejuk, beku. Perkataan yang ke-8, cari, gali. Perkataan yang ke-9, susah, senang. Perkataan yang ke-10, reka, bentuk. Perkataan yang ke-11, hancur, lebur. Dan perkataan yang ke-12, tokok, tambah. Sila rakamkan jawapan murid-murid untuk cikgu semak dan muat naik ke media sosial murid-murid beserta hashtag #QuizPantasTTV. Pastikan akaun media sosial murid-murid dalam mod public dan bukan private. Baiklah, kita bertemu lagi dalam sesi kuis pantas yang lain. Terima kasih murid-murid dan selamat maju jaya.